Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu kita dalam rancangan Soalan dengan Kata Tanya dan Soalan tanpa Kata Tanya. Syon tahu apa pentingnya soalan? Soalan penting untuk mengetahui sesuatu atau untuk mendapatkan maklumat. Apakah pula yang dikatakan kata tanya? Alah Kak Mira ni, nak uji Syon pula. Memang nak uji pun. Bukankah Syon baru belajar tentang kata tanya? Kata tanya ialah perkataan yang digunakan untuk menanyakan sesuatu atau menyoalkan sesuatu. Contohnya? Apa, siapa, bila, mana dan bagaimana? Tak ada lagi ke? Mengapa dan berapa? Semuanya kata tanya. Pandainya. Mestilah. Amboi, pantang dipuji. Tidaklah Kak Mira. Syam bergurau aja. Bukankah suka dipuji itu sifat yang tidak baik? Baguslah Syam sedang tentang tu. Baiklah, mari kita saksikan apa kata kawan-kawan kita. Sana selalulah bertanya untuk kita bertanya. Seperti kata Syon tadi, soalan penting untuk mengetahui sesuatu. Dan untuk membina soalan, kita gunakan kata tanya. Baiklah, mari kita saksikan bagaimana Fatin menggunakan soalan dengan kata tanya untuk mengetahui beberapa perkara tentang Menara Kuala Lumpur. Fatin akan menanyakan beberapa soalan kepada Yang Berbahagia Datuk Zulkifli Mohamad, Ketua Pegawai Eksekutif Menara Kuala Lumpur Sdn Bhd. Apa khabar Datuk? Alhamdulillah, selamat datang ke Menara Kuala Lumpur. Yang Berbahagia Datuk, apakah yang ada di Menara Kuala Lumpur ini? Fatin, kat sini kan ada macam-macam tau. Macam-macam ada. Nombor satu yang ada kat sini, kita ada restoran berputar. Restoran berputar ni di level 2. Di level 2 di sini, restoran berputar. Restoran ni, kita bila duduk macam ni, dia berputar. Dan dia ada 3 kelajuan. Dia ada 1, 60 minit. 60 minit, 1 pusingan. 90 minit, ataupun 120 minit. Jadi, adik-adik, 120 minit ni 2 jam lah. Bawah dia, ada pelantar pemandangan. Kita melihat Kuala Lumpur, tak ada traffic jam. Kita pergi kat situ, dekat di pelantar tu, seronok. Sebab apa seronok? Sebab ada satu alat yang dipanggil sebagai MP4 player. MP4 player ni dia tunjukkan videonya dan juga dia menceritakan apa di hadapan. Jadi kita belajar dari sejarah dia, kita belajar dari geografi dia, jadi kita dapat banyak ilmu. Jadi bukan saja tu Fatin, cerita dia tu diceritakan dalam 11 bahasa. Jadi katalah dia orang ni datang, kawan-kawan datang daripada Arab ke, ada bahasa Arab. Katalah dia datang daripada Jerman, ada bahasa Jerman. Katalah dia datang daripada Jepun, ada bahasa Jepun. Mereka boleh mempelajari tentang Kuala Lumpur dalam berbagai bahasa. Kat atas ni pun ada kedai souvenir.
Kita boleh ambil gambar, kita boleh beli souvenir dan souvenir-souvenir pada harga yang berpatutan. Ya. Dan juga kita mempunyai sepohon pokok jelutong yang umurnya dah 110 tahun. Kita pelihara dia. Kita bina satu tebing kat situ, tak nak bagi pokok ni tumbang lah kan. Kita jaga betul-betul, kita belanja RM450,000 nak buat tebing tu. Oleh kerana itu juga, di Menara Kuala Lumpur, di bawah ni, boleh masuk hutan, boleh pergi dekat buat walk tu berjalan. Lepas tu kita boleh, ada 3 trail. Kita boleh jalan kat dalam hutan tu. Termasuk yang terbaru, G-Force X. Wow. Dia akan dilontarkan ke 65 meter secara selamat. Ya, secara selamat. Kemudian mereka akan rasa 120 km 1 jam dalam 2 saat. Selain daripada itu, Fatin, kita ada Flying Fox. Dan kita juga ada persembahan kebudayaan dan kesenian hari Khamis, Jumaat, Sabtu, Ahad pukul 4 petang. Itu sebelah petang. Jadi sebelah pagi kita ada persembahan gamelan. Lepas tu kita tunjukkan pertunjukan misalnya bagaimana perkahwinan sepasang suami isteri dalam budaya Melayu. Siapakah yang membina Menara Kuala Lumpur ini? Kuala Lumpur sebagai bandar raya, kita perlukan satu mercu tanda. Jadi oleh kerana tu, Yang Amat Berhormat ketika itu Tun Dr. Mahathir, ketika dia menjadi Perdana Menteri, dia mengilhamkan supaya sebuah menara dibina di Kuala Lumpur sebagai mercu tanda. Arkiteknya adalah daripada syarikat Malaysia sendiri. Arkiteknya daripada syarikat Malaysia sendiri, kumpulan seni reka, dan mereka telah memberikan tugas yang berat ini untuk membina ni kepada satu syarikat daripada Jerman, Weiss and Freytag. Syarikat Weiss and Freytag ni memang tugas dia, Fatin, buat menara di seluruh dunia. Memang pakar buat menara. Bilakah Menara Kuala Lumpur ini siap dibina? Menara Kuala Lumpur ni, Fatin, mula kita bina mulai Oktober 1991. Jadi dalam masa 4.5 tahun, dia siap. Kita buka secara rasminya pada 1 Oktober 1996. Jadi sekarang ni Menara Kuala Lumpur ni, Fatin, dah nak masuk 10 tahun. Tahun ini, nak masuk 10 tahun. Dan kita telah menerima hampir 9 juta pelancong. Berapakah tinggi Menara Kuala Lumpur ini? Menara Kuala Lumpur ni tingginya 421 meter. 421 meter. Itu ketinggian daripada base menara ni ataupun di bawahnya sampailah di atas. Tak masuklah kira Bukit Nenas tu . Di manakah kedudukan Menara Kuala Lumpur ini? Menara Kuala Lumpur ni, Fatin, terletaknya betul-betul di tengah-tengah Kuala Lumpur. Kadang-kadang saya jangkakan bahawa Menara Kuala Lumpur ni adalah jantung Kuala Lumpur. Dia betul-betul di tengah. Iaitu kalau kita datang ke Jalan Sultan Ismail, Jalan P. Ramli, itulah kedudukannya di tengah-tengah pusat bandar. Mengapakah Menara Kuala Lumpur dibina di tempat yang tinggi? Okey, kita bina Menara Kuala Lumpur ni di tempat tinggi supaya alat-alat penyiaran ini boleh mendapatkan coverage ataupun liputan yang terbaik. Jadi oleh kerana itu, siaran televisyen, siaran radio, kerana di atas itu ada Radio Televisyen Malaysia, RTM. Mereka berada di aras 6. Dan kepala menara ni mempunyai 11 aras. 11 ya. Tetapi orang ramai cuma boleh pergi aras 1, pelantar pemandangan, aras 2, restoran berputar, dan aras 3 ialah Dewan Banquet. Kalau kita nak buat seminar ke, nak buat kenduri kahwin ke, kita nak buat majlis dan sebagainya, sebagaimana buat yang di hotel, boleh dibuat di Dewan Banquet sampai aras 3. Selain pada itu, aras 4 dan ke atasnya adalah untuk peralatan penyiaran, telekomunikasi dan sebagainya. Sebab tu kita buat di tempat tinggi. Ya? Bagaimanakah dengan sambutan pelancong? Alhamdulillah, sambutan pelancong ketika ini hampir 1 juta pelancong yang datang dan melawat Menara Kuala Lumpur. 60% adalah daripada luar negara. Dan 40% adalah dalam negara. Apakah fungsi Menara Kuala Lumpur? Fungsinya, Fatin, ialah sebagai sebuah menara telekomunikasi dan juga penyiaran. Kita tengok TV tu, siarannya juga daripada Menara Kuala Lumpur. Peralatan-peralatan untuk pemancaran televisyen, juga pemancaran telekomunikasi
daripada Menara Kuala Lumpur. Itu fungsi utamanya dan juga sebagai tempat untuk pelancong. Berapakah perbelanjaan membina Menara Kuala Lumpur ini? Menara Kuala Lumpur ini, kos pembinaannya lebih kurang 316 juta ringgit Malaysia. Jadi ketika kita bina tu, kita juga alhamdulillah pada masa tu tukaran wang asing berpihak pada kita. Jadi maknanya bila kita bina tu, mungkin murahlah kalau dibandingkan dengan masa tukaran asing lebih tinggi kan. Jadi 316 juta ini juga adalah satu lagi yang kita katakan sebagai satu mercu tanda macam mana rakyat Malaysia bekerjasama untuk menjadikan Menara Kuala Lumpur ini sebagai satu mercu tanda kebanggaan kita. Mengapakah pokok jelutong dikekalkan? Fatin, pokok jelutong ni dan semua pokok-pokok yang ada ni kita patut kekalkan. Kita masa bina Menara Kuala Lumpur ni, kita menghormati alam semula jadi. Kita pelihara pokok jelutong ini. Kita buat tebing supaya ianya tidak runtuh. Dan alhamdulillah, ia masih berada bersama kita. Subur. Ya? Dan begitu juga kita nak kata pada orang semualah kat dalam dunia ni, kalau kita buat sesuatu yang moden macam ni kan, tak semestinya kita rosakkan alam semula jadi. Jadi, adik-adik datang ke Menara Kuala Lumpur, lihat bagaimana pokok-pokok ni dipelihara. Dan kata orang, kita perlu menghormati alam semula jadi. Itu penting, ya? Terima kasih atas kesudian Datuk memberikan penerangan. Sama-sama. Terima kasih kerana sudi datang dan minta ramai lagi kawan-kawan Fatin datang. GeForce X sedia menanti, hutan sedia menanti, bagai-bagai aktiviti sedia menanti dan di sinilah Mawi pun ada, insya-Allah pada tarikh-tarikh tertentu kami semua sedia menanti. Datang cepat. Insya-Allah kita berjumpa lagi. Cuba perhatikan kata tanya yang terdapat dalam soalan-soalan Fatin tadi. Apakah yang ada di Menara Kuala Lumpur? Siapakah yang membina Menara Kuala Lumpur? Bilakah Menara Kuala Lumpur siap dibina? Apakah fungsi Menara Kuala Lumpur? Berapakah perbelanjaan membina Menara Kuala Lumpur? Berapakah tinggi Menara Kuala Lumpur? Di manakah letaknya Menara Kuala Lumpur? Mengapakah pokok jelutong dikekalkan? Mengapakah Menara Kuala Lumpur dibina di tempat tinggi? Bagaimanakah sambutan pelancong? Kata tanya yang digunakan oleh Fatin semuanya terletak di pangkal ayat. Kata tanya di pangkal ayat memerlukan partikel kah. Apa? Apakah? Siapa? Siapakah? Bila? Bilakah? Mana? Manakah? Kemanakah? Di manakah? Berapa? Berapakah? Mengapa? Mengapakah? Dan bagaimana? Bagaimanakah? Kalau kata tanya terletak di tengah atau di hujung ayat, partikel kah tidak diperlukan. Mari kita saksikan contoh-contoh soalan ini. Di Menara Kuala Lumpur ini ada apa? Menara Kuala Lumpur ini dibina oleh siapa? Menara Kuala Lumpur siap dibina bila? Tinggi Menara Kuala Lumpur berapa meter? Menara Kuala Lumpur dibina di tempat tinggi. Mengapa? Sambutan pelancong bagaimana? Sebenarnya, Fatin boleh juga mendapatkan maklumat yang sama tentang Menara Kuala Lumpur dengan menggunakan soalan-soalan tadi. Sekarang, perhatikan contoh-contoh soalan yang lain pula. Kali ini, Fatin akan menanyakan beberapa soalan kepada Duratun Nasihin, seorang gimnas dari Sekolah Sukan Bukit Jalil.
khabar Duratun? Khabar baik, terima kasih. Apakah pertandingan yang saudari menangi? Saya telah menangi pertandingan Majlis Sukan Sekolah Kuala Lumpur dan juga Majlis Sukan Sekolah-Sekolah Malaysia dalam peringkat pada sekolah rendah dan juga sekolah menengah. Di peringkat antarabangsa, saya telah memenangi di dalam pertandingan Sukan C di Vietnam pada tahun 2003 dan juga Sukan C di Manila pada tahun 2005. Pada baru-baru ini juga, saya telah memenangi pertandingan di dalam Sukan Commonwealth 2006 di Melbourne. Siapakah jurulatih saudari? Jurulatih saya ialah Marina Aksenenko dari Rusia. Bilakah saudari berlatih? Saya berlatih dari hari Isnin hingga hari Sabtu. Pada hari Isnin hingga Jumaat, saya berlatih dari pukul 7 hingga pukul 9 pagi dan pada sebelah petang 3.30 hingga 7.30. Pada hari Sabtu, saya berlatih dari pukul 9 hingga 2.30. Di manakah pusat latihan tersebut? Pusat latihan saya adalah di Gymnasium 2 Majlis Sukan Negara. Berapa kalikah saudari bertanding di luar negara? Saya telah ke luar negara agak banyak juga. Antaranya ialah Australia, Philippines, Vietnam, Cyprus, Japan, Korea dan banyak lagi. Mengapakah saudari memilih Gym Rama? Saya memilih Gym Rama kerana sukan ini adalah unik dan bukan semua orang boleh melakukannya. Bagaimanakah saudari memasuki Sekolah Sukan Bukit Jalil? Saya telah dipilih oleh jurulatih kebangsaan untuk memasuki national team. Sesiapa yang telah memasuki skuad kebangsaan akan bersekolah di Sekolah Sukan Bukit Jalil. Siapakah yang memberikan galakan kepada saudari? Ibu bapa saya, keluarga saya dan terutama sekali jurulatih saya, juga pihak sekolah dan juga pihak Majlis Sukan Negara. Apakah nasihat saudari kepada peminat Gym Rama? Nasihat saya ialah berlatihlah dengan bersungguh-sungguh, tambah jemu dan sentiasa mendengar apa yang diarahkan oleh jurulatih semasa berlatih. Terima kasih atas penerangan yang saudari berikan. Sama-sama. Soalan-soalan Fatin tadi juga menggunakan kata tanya di pangkal ayat. Contohnya, siapakah jurulatih saudari? Syam boleh jadikan soalan itu menggunakan kata tanya di hujung ayat. Cubalah. Jurulatih saudari siapa? Nampaknya Syam sudah faham bagaimana menggunakan kata tanya pada pangkal ayat dan di hujung ayat. Baguslah. Terima kasih. Kita juga boleh menanyakan sesuatu tanpa menggunakan kata tanya. Ertinya, kita boleh bina soalan yang tidak ada kata tanya. Ya, Kak Mira? Ya, cuba perhatikan contoh-contoh soalan dalam perbualan ini. Abang sudah makan? Ya, abang sudah makan. Adik hendak makan sekarang? Ya, abang makan lagi sekali? Abang sudah kenyanglah. Tak apa, nanti adik boleh makan dengan kakak. Boleh saya tumpang bertanya? Ya, silakan. Stem 30 sen masih digunakan? Ya, surat yang dihantar ke seluruh Malaysia menggunakan stem 30 sen. Suresh, awak hendak ikut saya? Sudah tentu. Emak awak tidak marah? Dia sudah benarkan. Ayah awak izinkan? Ya, tak percaya? Kalau begitu, bolehlah ikut saya. Soalan-soalan yang digunakan tadi tidak menggunakan kata tanya. Contohnya, kakak sudah makan? Boleh saya tumpang bertanya? Emak awak tidak marah? Semua soalan tersebut tidak menggunakan kata tanya. Walaupun tidak ada kata tanya, kita tahu bahawa ayat-ayat itu merupakan soalan. Bagaimanakah agaknya kita dapat mengecamnya, Sean? Yang Sean tahu, ada tanda soal atau tanda tanya di hujung ayat tersebut. Tu dalam tulisan. Secara lisan, Sean tidak pasti.
Secara lisan, kita tahu bahawa itu adalah soalan melalui intonasinya. Contohnya, awak adalah taman sepak petang ni. Bapa awak jurutera. Intonasi itu lebih kurang sama dengan nada suaralah. Ya. Sekarang, Sean sudah faham benar-benar bagaimana membuat soalan dengan kata tanya dan soalan tanpa kata tanya. Kak Mira percaya penonton juga begitu. Sehingga bertemu kembali. Raja-rajalah baca buku. Sana.